play two games, get knocked down with sniper rifle, okay? Sniper rifle. Whew, get 5 knocked down, get kills or assist 5, survive 45 minutes. Wow. I don't know if I could. But maybe boleh. Maybe saja. If I lucky, I can get knocked down. I don't know. I don't know. How? Please, help me.
light. Dapat knockdown satu. Aduh, sorang main gila lah. Ah, susah juga. Main pakai sniper memang susah. Serius susah. Hei, knock down bro, knock down susah, sangat susah.
guys. This is slow buffer. I'm looking for someone special to take out. Sniper. Surprise. You know what I look like? Come find me. Can't catch when can't see. I'm the jump master. Don't worry, I'll take it. I like this spot. Remember, eyes on the prize. Until the ring closes. Still got time to loot. Let's go this way. I need fire, friends.
of loot. Dah tak nyawa. Dapat seorang kill je. Tak apa, boleh lagi. Hanya lagi masa. Tapi dah 20 minit. Tim aku payah. Ali. Boom. Laundry basket. Let's pick the right one. What do you get for the girl who has everything? More. Three.
first blood. That was quick. Champion couldn't keep up. Let's go here. Open up shop and shut him down. Watch for them. Mama's got you now. Find something good here. Took out a cargo lock. 1 minute until the ring closes, and everything here is gone for good. Backpack here. Level 2. We have 45 seconds, and the next ring's right there. Don't leave anything good behind. Position.
jump drive. Laju sangat dia lari. Dah lah dua orang. Lepas tu dia pula mati seorang-seorang kat depan. Alamak. Kalau nak dapat kill pun tak boleh kill lah. Dekat sangat. Lambat tu. Tak tahu lah. Sniper tu lambat ke aku yang lambat tekan ke. Susah juga tu. Nak knock down je pun sikit lagi. Tapi tak boleh. Apa? Eh, tu je. Kena main relax tu. Naikkan sikit tu susah. Padahal satu lagi. Aduh. Tu aku dah boleh fikir lain dah. Okay. Can you see the same? Lovely idea. Okay. We have this moment to celebrate. I'll try and keep us under the radar. Yeehaw!
Ayayayay, kena pula belakang. Lagi lah masuk tak, tak. Crypto tu bijak tu. Sangat bijak. Sampai aku pun meninggal. Meninggalkan kesan. Okay, apa je dah, tak ada. So, dia pun baling dulu. Baling panas. Sup. Okay, cun. Senjata, bodoh eh. Ailah wey. Waduh. Macam mana boleh terlepas pandang ni? Aduh. Penakut ke? Dua orang. Dia seorang je. Aduh. Ha. Mainlah bijak.
Okay. Bam, macam tu lah. Okay, aku dekat sana. Lol, pergilah. Aduh, mak. Ha. Kan lah. Tu, tu, tu. Tu. Bawah, bawah. Aduh, dapat kawan memang macam bangang. Serius. Aku tak tahu aku boleh menang ke tak. Time to kill. This is only the beginning. Good night, Koya.
the first has fallen. Until the ring closes. We've got a hike and I'm in pumps, so let's go.
Nice. Belum ada seret pula. Aduh. Sini pula.
Hold on, I need to heal. Ay. Tak boleh nak tambah nyawa bro, tinggal 2 je. Aku nak tambah nyawa jam tak boleh. Lepas tu nanti mati habis. Tapi tak apalah. Sikit lagi knockdown shield masih tak boleh buat. Tu je yang mampu. Sekarang ni dekat Olympus. So Olympus, Olympus ni lah. Tengok bro, aku ingat tak tengok. Alright, it's good, it's good. Loba. Tapi susah tu nak main dekat Olympus. Nak dapatkan satu knockdown pakai sniper rifle. Main dekat World Age je boleh dapat tadi. Aku kebetulan Kraptor tu lalu kan. Senang kan. Kedesang terus knockdown. Tapi kalau kat tempat ni aku tak tahu macam mana nak cerita. Mungkin tak dapat buat, mungkin dapat buat. Tengok ah kalau ada masa dengan you mungkin boleh. Tengok ah kalau you dah start main apa kan. Macam mana you punya PS? Okay ah. Powered up and ready to go. Yo. Buka YouTube nampak awak live terus automatik termasuk. Alah, hai, tak apa lah, termasuk pula kan. Sejak termasuk tu tak tahan, aduh sedih. Fuyo, dia punya, dia punya tu lain tu, beza. Nampak lah. Dah champion squad, gila. Masuk je lagi kan, dia mati dulu. Oleh macam tu. I never heard of you. And now, no one ever will. I say we land here. Egg rice nama dia. Okay. Egg fried rice. 5. Pukul 12 baru habis download. Syok ah, alhamdulillah. Main boleh main. Huhu. Oh, pukul 12 malam. Okey okey okey. Apa-apa. Tapi nak buat macam mana kan? Saya pun dah tidur dah time tu. Apalah. Main hari ni lah. Lagipun sebab semalam saya memang apa, hari ni pun saya kerja banyak masa, bukan banyak masa. Hari ni pun kerja busy sikit. So balik pun pukul 4 ke pukul 5 tadi tu. Tak silap saya lah. Ke pukul, ada dalam pukul 3, pukul 4 macam tu lah. Kerja banyak agak. Pagi-pagi saya dah ambil dulu sniper. Oh lupa pula aku bukan loba lagi dah. Hai. Ooh, okay. Devotion. Sejam habis lah. Oh, faham, faham. Okay, ambil dulu. Ambil dulu sniper. Aku barang-barang sniper kena ambil dulu. Sejam dah habis mission. Wah, untung lah. Sebab awak boleh buat daily mission. Hari ni punya daily mission mesti senang sikit. Saya punya susah tu.
Nasib baik sempat habis mission semalam. Alah, senang kan? Dapat yang senang boleh lah. Mesti kalau dapat yang senang, senang lah dia bagi. Kalau dapat yang susah, macam saya ni kena guna sniper satu, apa, knockdown pakai sniper gila tu. Pukul berapa? Sekarang dah 1 jam lah, tak dapat-dapat lagi. Sniper jumpa. Tak jumpa lagi. Hey! Apa hal dia? Mati. Hai. Knockdown fight senang. Nak knockdown pakai tu susah. Mana dia? Dia pergi terjun ke? Dia pergi terjun ke? Inquisition of our brethren's banner. Ha. Orang tu dia pergi terjun tu. Ambil sentinel dulu. Mana tahu boleh kena. Shot-shot kena. Sementara waktu sentinel dulu. Keep eyes on the new kill leader. Alright. The ring isn't very close. 45 seconds. Yeah, saya tahu. Sabar. Ay. Dia dah tahu kita bukan main kat World Age tau. Mission semalam lah. Semalam awak tak main ke? Bukan awak cakap semalam punya mission knockdown fast tu senang ke? Yalah semalam lah sebab kena pakai Revenant sekali kan. Sebab buka tiba-tiba dia hang kan sekejap ke. Nasib baik dah download balik tu, dia habis sampai pukul 12 je kan. Ya. Bila nak jumpa? Pun 40 lah. Haha. Ada pun ini je. Tak cukup. Nak knockdown 4. Pakai sniper Crabber lo. Tengok lah macam mana kalau Crabber tu boleh. Much easier way. Crabber hanya 8 je tau peluru. Yang ni kira boleh lagi lah. Incoming care package. I love loot. I want to join this ride. Dah nampak dah. Woi. Dia turun bijaknya. Hai. Wow, hebatnya. Terror doh. Kenapa dia turun macam tu doh? Kenapa dia orang ni? Apa masalah aku punya team ni? Aduh. Crabber M kepala satu peluru terus knockdown. Tu kalau dapat M, kalau tak dapat Crabber pun nak kena tunggu ya benda tu keluar.
I got the need for speed. I am ready. I hope you are too. I'm not afraid. I'll never be. Introducing your champion. In case you didn't know, you get here by winning. Good luck. We should land there. Looks like fun. Looks fun over there. Oh, yo. Sorry. Target spotted. Okay. Let's land here. Target spotted. Not a good idea for me. Hostile over there. Hold your breath. If you have to breathe. Enemy spotted. Let's explode. Heard that. Enemy over there. What do you think is over here? Si, por favor. Jumpalah shield. Tak ada shield. Macam. Boleh lah. Giving my shields a recharge. Why? Cepat weh, aduh why. Tuh, cantik. Champion squad, memang lah. Lepas tu, terus KO.
satu pun tak dapat. Tinggal 3 mission je. Let's go this way.
for the new kill leader, friend. Let's go this way. Okay. Let's explore this way. 1 minute before the ring club. Copy that. Might be something good this way. Belakang lah. Waduh, siapa dia orang ni? Menyesal gila aku main tu. Kau tag depan tapi kau tak cakap belakang. Ajar lah kau ni. Kira tu, kau ajar gila. Dia pergi ambil aku sekarang. Ajar. Tengok kawan kau ada nak mati dia tu. Mampu. Oh, macam kau. Dari belakang ada tadi. Sakit hati tu ni. Serius. Mana sakit hati?
dia. Masalah dia, dia red tu bagi tahu ada orang kat depan. Dia tak bagi tahu ada orang kat belakang. Takkan aku nak pergi pantai belakang kan, pusing. Dah lah dua orang kat belakang. Aku nampak dari depan je. Next time bagi dah tahu kat belakang. Ha, macam tu. Susah awak tak, kalau orang yang bagi tahu kat depan ni, kalau mungkin kalau kita macam cakap, kita bercakap, boleh lah. Tapi kalau kita tak bercakap, susah lah. Sebab tak tahu dekat mana orang. Sebab nampak dia lari pergi belakang. Sebab yang depan tu pergi kejar. Yang kita kat belakang ni tak tahu apa-apa. Tahu-tahu kena. Itu lah. Ah, dia ajak memang betul-betul turun dekat mana. Memang tempat tempat orang ramai. Tempat, okay. Tempat sakit hati ni tempat. Lepas tu dah lah tiga orang nak bertanding dengan satu. Tu kena pandai-pandai main. Aku dapat pula shotgun je. Oh lama sedih tu. Jangan kau ambil lah. Mak main laju kau ambil eh. Attention. First blood. Buka lah. Dia aku pula ambil. Ha, tengok. First blood and it's not us. Wonderful. Alternator here. Pemain kat sana dah hancur dah tu. Pemain yang dulu mereka. Lompat-lompat pun kena kena. Kena cari baju, kena cari macam-macam kau kena cari. Pemainan pun tak banyak. Jatuh.
Kepala bodoh dia. Cantik. Haiyaa. Hei, apa aku suwe sangat ni main ni. Aku cuma nak satu knockdown pakai pakai tu je, tapi tak dapat dari tadi. Ready to go. Talon Dragon. Alhamdulillah, sorry. Video saya delay. It's okay. No problem. Menang ke tak boleh, tapi tak apalah, tak buat cina kan. Like, come find me. Popeye nama dia, Popeye. Tak tahu nama dia apa. Talon Dragon. Aku lain kali jangan bagi aku. Kan dah kena dah. Main lah. Mau main sama saya lah. Okay, kita tengok apa dia. Apa saja. Kemana saja engkau berlari bersembunyi. Aku kejar dirimu, padamu teguh. Aku peduli cara dan tinggal lagi. Oh, fire up. Drop set. I'm waiting. Nimatnya. First blood, and it's not us. Wonderful. Okay. Haa, cantik! Akhirnya dapat pun knockdown pakai sniper rifle. Oh, yeay! Siapa suruh mari? Akhirnya, aku dah dapat dah. Dah dapat dah. Ni namanya geram. Geram namanya. Lega dapat satu. Oh.
Wait, Help out! Hey! Mana? Nahi! Ayah, mati! Ini boleh ya. Just rifle kill sniper, right? Betul tak? Dah aku lah. Tolonglah betul. Yes, akhirnya. Aduh, lega. Okay, sekarang dah boleh pakai apa saja. Okay, alright. 3-2, senang lah. Ini kali ni dah senang. Muka aku dah tak ada berpeluh-peluh lagi dah. Terus dapat satu. Lega. Dah tak payah fikir lagi lah. Aduh. Nak knockdown dengan kill or assist. This is your champion. Knockdown, kill or assist. Dua tu je. Farhan the Hitch. Come and get some. I won't let you down. Except by falling. Here we go. It's a long drop. Fun. Kill leader. Getting him back.
ni. Macam gua cakap, tapi satu pun tak kena. Alright, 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 alright. Oh, tadi ni bagus, tolong buka kan untuk aku. Tak awal lagi. Haha, devotion. Kau jumpa devotion. Flatline tukarlah. Champion here.
go this way. Hey, cakap dia betul lah. They're dropping a replicator. Taking fire. Enemy spotted. Berani kau. Attention. Prepare package.
area. Sí, por favor. Masuk dalam. Tiga orang yo, dia ambil kesempatan lah. Aduh, dia ambil kesempatan lah. Aduh, serius dah dia ambil kesempatan. Aduh. Ayayayayayayay, dia ambil kesempatan tu. Siut betul lah. Tapi tak apa lah, nak macam mana kan. Satu. Tinggal satu lagi. Tinggal satu lagi. Knockdown satu. Itu je lah. Knockdown and kill. Itu je lah. Satu lah. Tak tahu boleh dapat ke tak kan. Tapi dah 2 jam. Tak boleh lah. Susah. Actually susah lah. Boleh tahan lah. Boleh main pakai. Boleh main sebenarnya. Cuma apa orang cakap tu, dia kena dapat team yang kemas. Baru boleh ni. Alahai, Dia pakai tu pula. Habis aku pakai apa ni? Dia dah pakai pathfinder.
Pwede ba nila na? I don't push the envelope. I say overrun. Ang kuna na sa tuyo po. Ano sa tuyo? Hallelujah. Human gin. Wow. Hebat tu dia. Flash massive. Farajik. Farajik. Tanah. Kau pergi jam. Ikut. Ini, mini, mini. Watch for my traps. Okay, gua dia. Oh, right. Aku memang suka. Suka dalam ini memang ramai lah. Aku terjatuh kat sana. Tahu, aku dah nampak. Okey. Aku tunggu datang kejap, sebentar.
preparing.
get here. Mastiff here. Optics for a pistol. Already in the ring. This is gonna be fun. New kill leader. They're next on my list. Care package being delivered. Incoming care package. I love loot. Something good this way. Never mind. Open supply bin over here. We're in the ring, which means they're coming to us. This place has seen activity. Go here, now. Here I go. Replicator. Might be something good this way. They're sending a replicator down to us. I found the next ring location for us. Check your maps. To defend this area. Let's go this way. I am taking fire, friends. Two squads left. Recharging shield.
dia pula boleh keluar pistol awal. Keluar pistol awal pula. So, okay, thank you guys. Dapat pun. Selesai sudah. Wipe out. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you, bye. Take care, bye bye. See you.